Okey guys, sekarang kita tengok Lamborghini pula Lamborghini. Ini adalah Huracán Performante Kita tengok yang biasa punya dulu. This is the Performante Huracán. Okay, as you can see, label on the door. It has a special wing. But let's look at the normal Huracán first. This is the normal Huracán or Huracán, whichever lah. Ya. Kita tengok dia. Ini yang biasa. Ini spek yang biasa. Kita boleh tengok. Ini muka dia muka dia. Huracán. Muka dia. Itu adalah Aventador. Nampak macam serupa tapi lain Nampak serupa tapi lain. Nanti saya akan jelaskan apakah perbezaan. Boleh nampak di mana Huracán dia punya lampu lebih nipis sikit. Kalau nampak Aventador, lampu dia lebih tinggi sikit. Okey. Itu satu perbezaan dia. And Huracán lebih kecil lah. Huracán is smaller. Yeah. As you can see, this is very reminiscent the back of the Diablo, Lamborghini Diablo. If you can see, the back of the Aventador is a bit more elongated, a little bit more exaggerated. Whereas the Huracán is very simple, very standard. There is no air swoop on the side, air intake on the side. So very nice here. And I want to show you one more. Lagi satu, kita kena belajar Ini adalah LP610. Dia ada 4-4. So bila ada dash 4, maknanya dia adalah 4-wheel drive. Okay, 4-wheel drive. So LP610. Saya rasa kebanyakan kereta ni semua adalah 4-wheel drive lah. Dia terlalu berkuasa. So tak boleh control kalau tak ada 4-wheel drive Kita tengok belakang ni. Tengok belakang ni. Okay. Ini adalah carbon fiber yang bare. Ini raw carbon fiber. I don't know what's the term for it, but this is the real pure raw carbon fiber. It's not polished. Ini tak polish. When you polish, then you get the carbon fiber patterns. Okay, this is the rear of the Huracán or Huracán. Okay, very nice also. Very simple, more for like very subtle kind of car lah. If you don't want to be too over exaggerated. Ini kereta yang macam simple, nampak biasa je. Untuk orang yang tak mau lebih-lebih sangat. Cantik kan? Dia punya sini memang tajam ke bawah. The design is very sharp to the down. And then you can see, oh, look at the inside. Oh, dia punya Alcantara lah. Very nice. Alcantara is very nice. Seat dia warna orange kat dalam Tengok dia punya side wing mirror. Oh, tajam. Punya tajam. Memang tajam. The design of the wing mirror is really angular and sharp. Very nice. Yeah. So there is a sort of air intake at the side. Okay. But it's very subtle compared to the Aventador. Look. Ini adalah Aventador Aventador garang memang besar, garang lebih lebar. Dan boleh nampak di sisi dia ada masuk angin. Tempat masuk angin yang besar. Okey, dia punya wing mirror warna hitam. Jangan main-main. Okey. So tengok begitu cantik sekali. Sini pun ada. Sini pun ada masuk angin. Masuk angin keluar asap. Boleh tengok dia punya roof. Look at the roof. The roof is angular. Dia ada apa ni? Dia punya lipatan. Ini lipatan, dia bukan lekukan sebab yang ni adalah tajam. Dia bukan bulat. Bulat adalah lekuk, ini adalah tajam. So dia adalah lipatan. So kita tengok ini adalah Huracán biasa. This is the normal Huracán. Okay. That is the Performante. That's the performance variant of the Lamborghini Huracán. So ini macam Mercedes biasa, itu adalah AMG version. Faham tak? Performante. So dah tengok yang biasa, kita tengok Performante. Sebelum kita pergi tengok yang paling best, iaitu Aventador. Okay, Performante dia ada kita tengok belakang Dekat belakang tengok. Yang ni tak ada diffuser tau. Ada.
Dia punya diffuser rendah. This diffuser is very low. Can you see? Okay, the diffuser is very low, very normal. That is very exaggerated. Look at the diffuser. Tengok dia punya diffuser. Fuyo. Begitu cantik sekali. And ini adalah carbon fiber juga. Okay. Ada nama, saya sudah lupa. I forgotten the name. There's a name for this special carbon fiber, which I forgotten the name. Okay, this also. So you don't get the normal typical carbon fiber print, carbon fiber pattern. Okay, I think this car comes in a very special color. This is a matte orange, not matte, M-A-D, M-A-T-T, matte, M-A-T-T-E. Okay, rim dia pun lain. Okay, this is the performance. Ini adalah versi sport, versi lumba. Okay. Nampak dia punya bawah ni. Ni pun lain. Memang lain. Memang cantik. Okay, buka pintu macam ni lah. Tapi dah kunci, tak boleh buka. Sorry. Walaupun dia matte, dia pun ada pearl. Even though this is matte, but can you see there's actually a pearl effect at the side? Can you see? Very, very nice. Look at the wing. Okay, so sekarang kita pergi tengok Aventador. Ini adalah Aventador. Okay, Aventador. Tengok rim dia lain. Ya, Aventador S. Okay, Aventador S. So kita tengok. Ini adalah Aventador. Muka Aventador lebih banyak angular, lebih banyak tajam. Okay, dia ada hitam putih. Nampak? And then Aventador punya trademark adalah dia punya lampu DRL adalah Y. And then tengok Huracán punya, dia punya bukan Y, dia macam Y, mirip Y tapi dia tak sambung. Dia tak sambung. Okay, faham tak? So itu adalah kelebihan. Aventador lebih mahal lah, Aventador is much more expensive. So you look, intake, all feeding air into the V12 engine. Look at the beautiful V12. Beautiful. Look. Tengok dia punya bumbung. Begitu cantik sekali. Okay, tengok belakang ni. Begitu cantik sekali. Okay. Lagi satu adalah Aventador. Dia punya belakang ni, nampak? Jari boleh masuk tau. Okay, this is glass. The glass, you can put in your hand. Glass and glass. Three layers. If you look at the Huracán, Huracán is all one straight, small, smooth piece. Same with the Performante. So how do you tell the difference? Aventador at the back, they have this very special glass. Okay, very special cut glass. And then look at the side. Tengok ni. Ni macam kereta futuristic ni, jangan main-main. Look at the angles. Boleh tengok satu hari, boleh duduk sini satu hari lah. Begitu cantik sekali. Okay, so ini adalah angle belakang untuk Huracán, Aventador. Untuk Huracán, dia punya garisan adalah lebih, the lines on Huracán is much straighter. Okay, not complicated, very simple. Look at here, it's a bit raised, kind of like a ducktail. Okay, a bit raised to actually create more downforce for the car. But this is not enough because the Performante has got a more powerful engine, so you need another spoiler to actually create more downforce. Okay, you look at the Aventador, there is actually no duck lip. Okay, the car has been engineered differently, and you can see there's actually a indentation in the middle of the roof to actually create downforce for the car. This one not much. This one, the middle of the roof is still quite flat. Okay, boleh tahu, boleh faham? Jangan main-main ni. Saya pun tengah belajar pasal supercar ni. Okay, so ini adalah Aventador. Kita tengok Aventador lebih mahal lah. Dia punya design lebih cantik.
Tengok dia punya apa ni? Dia punya fuel cap. Okay, begitu cantik sekali. So even this white warna putih ni pun ada lain sikit lah. Dia kilat sikit. Okay, ini. Huiyo. And then pintu, buka pintu tak payah tolak. Ini dia punya pintu di bawah. Ya. Yeah. Push your. Okay, ini Aventador. Okay guys, jangan lupa like, share, subscribe. Kita jumpa lagi. Begitu cantik. Tengok dia punya brake calipers warna merah. Okay, siapa yang tahu brake caliper warna merah, putih dan kuning, apa beza dia, bagi tahu. Saya tak pandai pasal Lamborghini. Okay, siapa yang pandai pasal Lamborghini, kasih tahu. Bye bye.